Selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu harap murid-murid berada dalam keadaan yang sihat dan ceria. Saya, Cikgu Roslawati binti Abdul Rani dari Sekolah Kebangsaan Taman Desa Kuala Lumpur. Pada hari ini, cikgu akan mengajarkan tajuk Penjodoh Bilangan. Cikgu harap murid-murid telah pun bersedia untuk pembelajaran pada hari ini. Sebelum cikgu teruskan, mari kita lihat apakah objektif pembelajaran pada hari ini. Pada akhir pengajaran dan pembelajaran, murid-murid dapat pertama, mengenal pasti penjodoh bilangan yang betul untuk kata nama dan yang kedua, membina ayat mudah menggunakan penjodoh bilangan dengan betul. Sebelum cikgu jelaskan dengan lebih lanjut, marilah sama-sama kita saksikan klip video yang telah cikgu sediakan. Mari kita saksikan. Murid-murid, setelah kamu menyaksikan klip video tadi, berapakah bilangan sungai dan kambing yang terdapat di dalam klip video itu? Ya, ada satu sungai dan beberapa ekor kambing. Apakah penjodoh bilangan yang sesuai untuk satu sungai dan beberapa ekor kambing? Bagus, murid-murid. Penjodoh bilangan untuk satu sungai ialah batang sebatang sungai, manakala penjodoh bilangan untuk beberapa ekor kambing ialah kawan sekawan kambing. Murid-murid hendak tahu apakah maksud penjodoh bilangan? Mari kita lihat. Penjodoh bilangan ialah perkataan yang digunakan bersama-sama kata bilangan untuk membilang kata nama seperti benda, haiwan, tempat dan manusia. Mari kita lihat contoh penjodoh bilangan yang dipaparkan. Contoh yang pertama. Satu ialah kata bilangan, manakala ekor ialah penjodoh bilangan bagi kucing menjadi satu ekor kucing. Walau bagaimanapun, murid-murid boleh menyebut seekor kucing menggantikan satu ekor kucing. Apakah maksud se? Se bermaksud satu. Contoh yang seterusnya. Dua ialah kata bilangan, biji pula penjodoh bilangan bagi jambu menjadi dua biji jambu. Cikgu pasti murid-murid sudah bersedia untuk mengetahui tentang penjodoh bilangan dengan lebih jelas lagi. Mari kita lihat paparan ini. Pada hari ini, cikgu akan mengajar tentang 10 penjodoh bilangan iaitu kawan, batang, rumpun, pasang, ekor, bilah, biji, utas, ulas dan buah. Seterusnya, mari kita lihat bagaimana penggunaan penjodoh bilangan yang telah dinyatakan tadi dan contoh-contoh ayat yang menggunakan penjodoh bilangan tersebut. Pertama, penjodoh bilangan kawan. Penjodoh bilangan kawan digunakan untuk kumpulan haiwan. Contohnya, penjodoh bilangan kawan digunakan untuk kumpulan burung, kambing, kuda dan gajah. Mari kita lihat contoh-contoh penggunaan penjodoh bilangan kawan. Sekawan kambing. Sekawan kambing meragut rumput di padang ragut.
sekawan burung. Sekawan burung terbang mencari makanan. Sekawan kuda. Sekawan kuda berlari masuk ke kandang. Seterusnya, kita lihat pula penjodoh bilangan batang. Penjodoh bilangan batang digunakan untuk benda yang panjang atau tinggi. Contohnya, penjodoh bilangan batang digunakan untuk pokok, pensel, sungai dan penyapu. Contoh-contoh penggunaan penjodoh bilangan batang ialah sebatang sungai. Di belakang rumah Datuk ada sebatang sungai. Tiga batang pokok. Tiga batang pokok kelapa itu sudah berbuah. Sebatang penyapu. Prima menyapu sampah menggunakan sebatang penyapu. Murid-murid, apakah penjodoh bilangan yang sesuai untuk tumbuh-tumbuhan yang tumbuh berumpun seperti gambar ini? Ini gambar pokok kunyit dan pokok buluh. Apakah penjodoh bilangannya? Bagus! Jawapan yang tepat. Penjodoh bilangan yang sesuai ialah rumpun, iaitu serumpun kunyit dan serumpun buluh. Murid-murid, penjodoh bilangan rumpun digunakan untuk tumbuh-tumbuhan yang tumbuh berumpun atau berkumpul. Contohnya, penjodoh bilangan rumpun digunakan untuk kunyit, buluh, serai dan tebu. Mari kita lihat contoh-contoh penggunaan penjodoh bilangan rumpun. Serumpun serai. Puan Hafsah menanam serumpun serai di tepi rumahnya. Contoh seterusnya ialah serumpun buluh. Di belakang rumah Amira ada serumpun buluh. Serumpun kunyit. Kucing itu bersembunyi di belakang serumpun kunyit. Baiklah, murid-murid. Kita teruskan dengan penjodoh bilangan pasang. Penjodoh bilangan pasang digunakan untuk manusia, haiwan dan benda yang berpasangan. Contohnya, penjodoh bilangan pasang digunakan untuk kasut, stoking, pengantin dan anting-anting. Sekarang, mari kita lihat contoh-contoh penggunaan penjodoh bilangan pasang. Sepasang anting-anting. Bagaimanakah pula contoh ayatnya? Kakak memakai sepasang anting-anting yang sangat cantik. Dua pasang pengantin. Dua pasang pengantin bersanding di atas pelamin. Sepasang stoking. Sepasang stoking adik sudah koyak. Murid-murid, kamu mesti suka memelihara haiwan. Bolehkah cikgu tahu apakah haiwan yang kamu pelihara? Oh, ada di antara kamu yang memelihara kucing. Bagus. Kamu bersikap penyayang terhadap haiwan. Bolehkah kamu nyatakan penjodoh bilangan yang sesuai untuk kucing kamu? Ya, betul jawapan itu. Penjodoh bilangan yang sesuai untuk kucing ialah ekor. Mari kita lihat paparan ini. Penjodoh bilangan ekor digunakan untuk semua jenis haiwan. Contohnya, penjodoh bilangan ekor digunakan untuk ikan, zirafah, harimau dan kucing. Mari kita lihat contoh-contoh penggunaan penjodoh bilangan ekor. Dua ekor kucing. Dua ekor kucing sedang makan. Tiga ekor ikan. Ibu membeli tiga ekor ikan di pasar.
seekor harimau. Seekor harimau tidur di dalam kandang. Baiklah, murid-murid. Kita teruskan dengan penjodoh bilangan bilah. Penjodoh bilangan bilah digunakan untuk benda yang tipis dan tajam. Contohnya, penjodoh bilangan bilah digunakan untuk pisau, gunting, gergaji dan pedang. Mari kita lihat contoh-contoh penggunaannya seperti paparan ini. Sebilah pisau. Bolehkah murid-murid berikan satu contoh ayat? Ya, betul. Contoh ayatnya ialah Pak Man menggunakan sebilah pisau untuk memotong daging. Murid-murid memang hebat. Contoh seterusnya. Sebilah pedang. Pahlawan itu memegang sebilah pedang. Sebilah gergaji. Abang memotong papan menggunakan sebilah gergaji. Apakah benda yang berbentuk bulat itu? Oh, benda yang bulat itu ialah bola. Apakah penjodoh bilangannya? Bagus, murid-murid. Penjodoh bilangan untuk bola ialah biji sebiji bola. Jawapan yang tepat. Murid-murid, penjodoh bilangan biji digunakan untuk buah-buahan, sayur-sayuran, benda yang kecil dan benda yang berbentuk bulat atau seakan bulat. Contohnya, penjodoh bilangan biji digunakan untuk terung, cawan, telur dan nanas. Contoh-contoh penggunaan penjodoh bilangan biji ialah sebiji nanas. Pak Usu membeli sebiji nanas di gerai itu. Dua biji terung. Ibu meletakkan dua biji terung ke dalam bakul. Tiga biji cawan. Puan Anita menuang teh ke dalam tiga biji cawan. Jika nanas, penjodoh bilangannya ialah biji, bagaimana pula dengan isi durian seperti gambar ini? Bolehkah murid-murid nyatakan penjodoh bilangan bagi isi durian? Ya, betul. Penjodoh bilangan bagi isi durian ialah ulas. Bilakah kita menggunakan penjodoh bilangan ulas? Murid-murid ingin tahu? Mari kita lihat. Penjodoh bilangan ulas digunakan untuk isi buah atau bahagian buah yang berbiji-biji atau bergugus dan boleh dipisahkan. Contohnya, penjodoh bilangan ulas digunakan untuk isi buah nangka, cempedak, limau dan durian. Murid-murid, contoh-contoh penggunaan penjodoh bilangan ulas adalah seperti paparan ini. Seulas durian. Amran hanya makan seulas durian kerana tekaknya sakit. Dua ulas limau. Dua ulas limau itu rasanya manis. Empat ulas nangka. Naili memberikan empat ulas nangka kepada Anita. Murid-murid, kita teruskan dengan penjodoh bilangan utas. Penjodoh bilangan utas digunakan untuk benda-benda yang panjang atau berangkaian. Contohnya, penjodoh bilangan utas digunakan untuk rantai, tali, gelang dan jam tangan. Sekarang kita lihat contoh-contoh penggunaan penjodoh bilangan utas. Tiga utas jam tangan.
Anita menyimpan 3 utas jam tangan di dalam laci. Seutas gelang. Wanita itu memakai seutas gelang di tangan kiri. Seutas rantai. Ibu menghadiahkan seutas rantai kepada Hana. Murid-murid, kita telah sampai ke penjodoh bilangan yang terakhir, iaitu buah. Penjodoh bilangan buah digunakan untuk benda yang bentuk atau jenisnya tidak tentu. Contohnya, penjodoh bilangan buah digunakan untuk rumah, kereta, masjid dan kamera. Mari kita lihat contoh-contoh penggunaan penjodoh bilangan buah. Sebuah rumah. Encik Halim membina sebuah rumah di kampung ibunya. Sebuah kamera. Harga sebuah kamera itu sangat mahal. Sebuah kereta. Farid ada sebuah kereta mainan yang berwarna merah. Baiklah, murid-murid. Cikgu telah menjelaskan tentang 10 penjodoh bilangan dan kegunaannya serta contoh-contoh ayat. Mudahkan, murid-murid? Cikgu harap penjelasan yang cikgu berikan cukup jelas untuk membantu murid-murid menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Untuk menguji kepahaman murid-murid, mari kita cuba menjawab beberapa soalan yang dipaparkan nanti. Soalan yang pertama. Padankan penjodoh bilangan dengan kata nama yang sesuai. Penjodoh bilangan ialah sebatang, sebilah, sepasang dan seulas. Manakala kata nama ialah nangka, jalan, keris dan kasut. Cuba murid-murid padankan. Sekarang, mari kita semak jawapannya. Jawapannya ialah seulas nangka, sepatang jalan, sebilah keris dan sepasang kasut. Jawapan yang tepat. Soalan yang kedua. Apakah tumbuh-tumbuhan yang menggunakan penjodoh bilangan rumpun? Ya, betul. Jawapannya ialah serai, tebu dan buluh kerana tumbuhan yang dinyatakan itu tumbuh secara berumpun atau berkumpul. Soalan ketiga. Nyatakan penjodoh bilangan untuk benda-benda berikut. Ya, jawapannya ialah biji, iaitu 3 biji telur dan buah, iaitu sebuah masjid. Murid-murid memang hebat. Soalan yang keempat. Apakah penjodoh bilangan untuk haiwan-haiwan ini? Bagus, murid-murid. Jawapannya ialah ekor, iaitu seekor zirafah dan kawan, iaitu sekawan gajah. Seterusnya, soalan 5 hingga 9. Murid-murid perlu membina ayat menggunakan penjodoh bilangan yang betul berdasarkan gambar yang dipaparkan.
Murid-murid sudah bersedia? Mari kita bina ayat. Mari kita lihat ayat-ayat yang telah dibina. Ya, betul. Ayat yang dibina adalah tepat, iaitu pertama, ayah menghadiahkan sebiji bola kepada Amin. Ayat yang kedua, Azriel menendang sebiji bola. Ayat yang ketiga, Azlan menyimpan sebiji bola di dalam stor. Bagus, murid-murid memang bijak. Seterusnya, soalan yang keenam. Lihat gambar yang dipaparkan ini. Ini ialah gambar tali. Seutas tali. Mari kita semak ayat-ayat yang telah dibina. Ayat yang pertama, kakak mengikat kotak dengan seutas tali. Ayat yang kedua, seutas tali yang panjang itu sudah putus. Ayat yang ketiga, ada seutas tali di atas meja itu. Betul. Syabas, murid-murid. Soalan yang ketujuh. Sila lihat gambar ini. Ini pensel. Dua batang pensel. Apakah ayat yang kamu bina, murid-murid? Mari kita semak. Ya, betul. Ayat yang pertama, Fatin membeli dua batang pensel. Ayat yang kedua, dua batang pensel adik berwarna merah. Ayat yang ketiga, Maria menyimpan dua batang pensel di dalam beg. Seterusnya, soalan yang ke-8. Ini ialah gambar kasut. Sepasang kasut. Apakah ayat-ayat yang tepat untuk gambar ini? Mari kita lihat jawapannya. Ayat yang pertama, Luqman mencuci sepasang kasut. Ayat yang kedua, Yime memakai sepasang kasut berwarna putih. Ayat yang ketiga, Farhan menghadiahi adik sepasang kasut baharu. Pandai, murid-murid. Soalan yang terakhir. Ini ialah gambar gunting, sebilah gunting. Mari kita semak jawapan soalan yang terakhir ini. Apakah ayat yang sudah kamu bina? Ayat yang tepat. Ayat yang pertama, Sofia memegang sebilah gunting. Ayat yang kedua, Pawitra ada sebilah gunting berwarna merah. Dan ayat yang ketiga, Rashwin menggunakan sebilah gunting untuk menggunting kertas. Syabas, murid-murid. Kamu semua memang bijak. Cikgu bagi 5 bintang kepada murid-murid kerana berjaya menjawab semua soalan yang telah diberikan.
Tahniah murid-murid kerana kamu berjaya mengenal pasti penjodoh bilangan yang betul untuk kata nama dan dapat membina ayat dengan menggunakan penjodoh bilangan tersebut dengan betul. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya!